إنه الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله ورسوله اللهم اغننا بحلال حرام اللهم غنينا بحلال حرام وسمع بسمك اللهم ما دائم يا حي يا فرد يا ود يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لساني يفقهوا قولي ويا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون اللهم تعالى ان حكمتك تكن علينا من خزائمه ديك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمات فمن الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنات الى الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Allahumma inna saluka bi barakati syarifah antuhim ala dunia Amin ya rabbal alamin Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengesian seterusnya kita Sambungan surah Hud ayat 110 <tongan> Petang ni sepatutnya di surau Nurul, Nurul Al-Falah Kampung Seri Aman Pucung insyaAllah Kita gantikan awal lagi bimbang lain tak ada insyaAllah sama-sama kita baca surah Hud ayat 110 kuliah Tabqa -tab, Kitab Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat insyaAllah. Untuk lagi barakah kita mulakan dengan surah Al-Fatihah. Ya insyaAllah sama-sama kita share dulu sebentar sementara menunggu waktu maghrib ni kita share sahabat-sahabat insyaAllah on share Syekh 110 ayat 110 surah Hud ke surah 412 insyaallah kitab tan kitab tafsir tuan guru ni Abdul Aziz insyaallah A'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim mohon mohon share dan mohon komen ya eh. mohon komen mohon komen jelas tak jelas suara insyaallah <tuh> A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa laqad atayna Musa al-kitaba fa khatulifa fi fa khat fa fi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wa innahum lafi fi syakkim minhu murib sanakallahu azim ayat ayat 110 surah hud sambungan sebelum ini maksudnya janganlah engkau merasa bimbang wahai Muhammad <coughs> tentang keingkaran kaummu kerana sesungguhnya kami telah memberikan kepada Nabi Musa kitab Taurat lalu berlaku pertentangan pertentangan mengenainya dan kalau tidaklah kerana telah terdahulu kalimah ketetapan dari Tuhanmu yakni menangguhkan untuk menangguhkan hukuman hingga ke suatu masa yang tertentu tentulah dijatuhkan hukuman azab dengan serta-merta kepada mereka dan sesungguhnya mereka masih menaruh perasaan ragu-ragu tentang kebenaran al-Quran itu surah hud ayat 110 Haa. Ayat ini mengingatkan kepada Rasulullah SAW Tentang Kemungkinan ataupun keingkaran kaum Nabi Muhammad SAW Siapa dia? Ya kita Diingatkan Allah Ta'ala kepada Rasulullah Tentang keingkaran kaum akhir zaman Kaum Nabi Muhammad SAW Kerana sesungguhnya Allah telah memberikan kepada Nabi Musa Kitab Taurat Kita kitab Al-Quran Dan kalaulah tidak kerana eh, Memang ada Pertentangan Nabi Musa yang dapat kitab Taurat pun Engkar kaumnya Kepada Allah Ta'ala Kepada Nabi Nabi Musa Apalagi pada zaman Rasulullah SAW Kata Allah lagi Kata Allah Ta'ala lagi dan kalau tidaklah kerana terdahulu kalimah ketetapan dari Tuhanmu Iaitu menangguhkan hukuman untuk kesuatu masa yang tertentu Kalau tidak, kaum Nabi Muhammad yang awal lagi pun dah dijatuhkan hukuman Ataupun azabkan Allah Ta'ala awal-awal lagi ya, Tapi Allah tangguhkan dulu ya, Allah akan tangguhkan dulu ya, Kalau tidak dulu, serta-merta Allah azabkan pada zaman Rasulullah SAW lagi sesungguhnya masih lagi ada yang ragu-ragu kebenaran Allah Subhanahu SWT Allah bagi masih lagi sebenarnya dengan kaum Nabi Muhammad yakni kita semuanya Walakad ataina Musa al-kitaba fakhtulifa fi sesungguhnya telah kami beri kepada Nabi Musa kitab tetapi manusia bertelagah mengenainya walaula kalimatun sabaqat mir rabbika laqud ybaynahu kalau tidak kerana sepatah kata yang telah pun ditetapkan oleh Allah sebelum ini tentu hukuman tegas akan ditimpakan ke atas mereka <coughs> kemudian wal innahum shakkim minhu murib Sekalipun begitu mereka masih juga dalam keadaan ragu-ragu. Dan Nabi Musa. Maknanya bala yang tidak menimpa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebahagian daripada umat Nabi Musa alaihi salam adalah kerana sudah menjadi qada dan qadar yang telah Allah tetapkan bahawa Allah tidak mahu menurunkan bala ke atas mereka. Ini merupakan ketetapan daripada Allah. Sama ada bala itu turun ataupun tidak diturunkan. Kedua-duanya merupakan ketetapan daripada Allah dan kerana Allah adalah Tuhan. Apa saja yang Allah buat dan yang Allah tidak buat, kamu tidak boleh kata apa-apa mengenainya. Inilah sifat ketuhanan dan kewibaan kewibawaan Allah sebagai Tuhan. Maksudnya kita tidak kita tidak ada hak masuk campur hebatnya Allah Taala dia yang buat keputusan. Ada sebenarnya bala untuk Nabi Musa. Kaum Nabi Musa yang ingkar tapi Allah tangguhkan bersama dengan kaum Nabi Muhammad SAW. Allah masih lagi tangguhkan hingga satu masa yang ditetapkan. Kalimatun maknanya sepatah kata. Serupa kita berkata di dalam ceramah para hadirin semua sampailah sampailah masanya. Sampailah masanya untuk ustaz sekian memberitahu sepatah dua kata. Ya, saya tak share lagi. <coughs> Cuba check suara tuan-tuan mohon komen suara okey tak okey Mohon komen suara Tapi bagi setengah orang, makna sepatah kata serupa kita berkata di dalam ceramah pada para hadirin semua, sampailah masanya untuk ustaz sekian memberi sepatah kata. Sepatah kata itu tidaklah maksud sekadar memberi salam, Assalamualaikum. Kemudian terus duduk. Kadang-kadang terlajak sampai satu jam dia bersyarah. Walaupun isi syarahnya banyak isi syarahannya banyak hakikatnya tetap sepatah kerana dalam banyak-banyak isi syarahannya itu dia hendak tuju kepada sepatah saja ini tanda dia seorang yang cerdik dan bijak ha, ni, satu patah ditujukan tapi berapa pantah banyak dia cakap tetapi bagi setengah orang dalam 10 minit dia bersyarah mengenai 10 perkara isi ucapannya yang tidak bersambungan dengan isi-isi yang terdahulu. Dia bercakap ikut apa yang terlintas dalam kepalanya. Orang pun mula menguap kerana tidak faham apa yang hendak disampaikannya, menyebabkan seorang demi seorang balik. Akhir sekali tinggal dia bersendirian dengan mikrofon. Kerana apa? Kerana benda yang disampaikannya itu tidak sepatah tetapi berpuluh-puluh patah dan tiap-tiap satu itu tidak bersambungan di antara satu sama lain. Maksudnya apa yang disampaikan tu tidak berkait. Maksudnya satu patah lain satu patah lain menyebabkan orang tidak faham, menyebabkan orang pening akhirnya balik contoh yang ditunjukkan oleh dok guru. Ya. Kalau sepatah tu tapi maksudnya walaupun sepatah tu diuraikan sejam dia berkaitan akhirnya faham semua walaupun dalam 10 minit berbanding dengan seorang lagi yang berucap selama 1 jam tetapi boleh memahami memahami se sepatah kerana apa kerana isi-isi yang disampaikan itu saling tali menali atau sambung menyambung atau kait mengait Antara satu sama lain menyebabkan orang tidak puas mendengarnya, walaupun bendanya banyak, tetapi tiap-tiap satu bersambung molek. Inilah tanda orang yang bijak, oleh kerana Allah maha bijak. Walaupun Al-Quran itu 30 juzuk, ia tidak, ia adalah kalimat Allah. Sepatah kata daripada Allah Taala. Ha, begitulah konsep Al-Quran, walaupun dipanggil 30 juzuk tapi 30 juzuk 3000 6300 6326 ayat 114 surah 30 juzuk ya satu juzuk 20 muka surat semuanya kait mengait saling menyambung menyambung ya ada kaitannya setiap perkataan ataupun ayat dalam Quran itu ha tu hebatnya Allah Taala Allah baru kata sepatah aje itu yang menunjukkan satu Al-Quran Kalau tuan-tuan boleh faham perkara ini Maka tuan-tuan juga kena faham bahawa Islam adalah satu benda yang tidak boleh dipecah kecilkan Kerana apa? Kerana 30 juzuk Al-Quran itu mesti digunakan kesemuanya Itulah sebabnya Mengapa kita sentiasa sebut dalam politik tidak boleh dipisahkan Bahawa politik tidak boleh dipisahkan daripada agama agama tidak boleh dipisahkan daripada politik kerana di dalam Al-Quran itu ada agama dan politik. Bila ada agama dan politik, kalau kita hendak mengambil sebahagian sahaja, maka tidak lengkaplah Islam itu kerana Al-Quran ini adalah sepatah kata daripada Allah yang maha tinggi. Sebab itu politik tak boleh dipisahkan dengan agama. Agama mesti, mesti ada sekali dengan politik. Bila ada agama bab politik, baru kita diperintah oleh orang yang berpolitik dan beragama. Itu penting. Bila orang yang memerintah ataupun orang yang berpolitik mentakbir tanpa agama, hancur lebur sesatu negara. Pasal apa? Dia kalau dia tak ada tanpa agama, dia berpandukan apa sebenarnya? kita semua bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebagai orang Islam bergantung dengan Allah Taala. Adanya petunjuk, adanya kitab Allah Taala. Cuba tanya tok guru, tok lebai, ustaz dan doktor yang mengatakan bahawa agama itu lain dan politik lain. Apakah erti sepatah kata daripada Allah Taala? Pasti mereka tidak boleh menjawabnya. Maka mana boleh mereka jawab dengan mereka itu mengaji Yakni belajar Islam daripada orang putih Orang putih adalah musuh tradisi Islam yang kerja Mereka hanya membuat khianat kepada Islam Bolehlah dapat sijil daripada orang putih Tetapi selepas itu jadi rosak habis perangai Sebab itulah Orang yang mengaji Islam daripada orang putih berasa malu hendak memberitahu siapakah tok guru mereka. Sebaliknya, kita mesti mengaji Islam daripada tok-tok guru Islam dan tok-tok wali Islam yang setiap malam mereka bertahajud, meratib dan sebagainya. Tuh. Bila mengaji dengan orang putih, tak jadi apa. Itu yang orang putih tinggalkan kita. Penjajah sudah pergi, tinggal siapa? Tinggal anak didik penjajah. Itu yang tak nak bab Islam, pasal apa dah dididik oleh tok guru tok guru orang putih. Akhirnya dia mendidik secara berperlambagaan penjajah juga. Hasilnya kita sekarang itu yang kita. Bingung. Hasilnya kita hasilnya kita yang tak tahu baca tulisan ayat-ayat Quran. Tulisan apa? Tulisan Jawi. Pasal apa? Dihapuskan tulisan Jawi. Pergilah orang putih. Orang putih tak hapuskan tulisan Jawi. Anak didik orang putih yang hapuskan tulisan Jawi. Akibatnya sekarang ni ramai yang tak tahu tulisan Jawi. Bila tak tahu tulisan Jawi akhirnya tak kenal huruf-huruf ayat al-Quran. Strategi barat nak menghancurkan orang Islam. Antaranya hapuskan tulisan Jawi. Ini ha, Tu baru portion saja. Tulisan Jawi saja. Belum yang lain-lain lagi. Tu tuan, tuan renungkan bab ni. Sebab tu nya kita mesti mengaji Islam daripada tok-tok guru Islam tok-tok wali Islam. Syaratnya mereka tu setiap malam mereka bertahajud, meratib dan sebagainya. nak mengaji pun walaupun tok guru, tok guru Islam tapi tok guru yang beramal juga. Kalau dia mengajar tapi dia pun tak beramal, masalah juga sebenarnya. Kerana apa Allah Taala tidak menurunkan bala ke atas umat Nabi Muhammad SAW. Walaupun kita juga membuat dosa alim ulama menyebut bahawa selain daripada sepatah kata perkara yang kedua adalah kerana al-Quran yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih lagi wujud sampai hari ini. Ini satu daripada kelebihan umat Nabi Muhammad SAW. Orang di zaman dulu tidak dikenakan bala kerana dia masih berpandukan Al-Quran maka tidak ada sebab Allah taala untuk menurunkan bala sekarang. Ya, menurunkan bala. Sekarang kerana al-Quran itu masih ada lagi untuk dibuat rujukan. Selain daripada itu pejuang-pejuang Islam sentiasa ada terus-menerus. Mereka ibarat kelekah ataupun picu ataupun bom tangan. Kalau kita buang picu bom akan menyebabkan bom itu meletup serta-merta. Tetapi bila oleh kerana adanya sebatang paku kecil, maka kita terselamat. Walaupun kita letak bom itu di, di dalam poket, ia tidak meletup. Kita berlari ke mana-mana pun, ia tetap tidak meletup. Ya. Panduan Quran tu sampai lani kita masih pegang. Hanya Allah belum betul-betul hantar azab yang sebenarnya. Pasal apa? Kita diperisaikan kita dipandukan dengan Al-Quran lagi. Kerana apa? Kerana adanya paku kecil dan picu. Jadi paku kecil itu merupakan penutup atau penyanggah bagi segala bahaya. Para mujahidin Islam, pejuang Islam, pensyarah Islam dan tok-tok guru Islam yang mengaji yakni belajar Islam bersungguh-sungguh mereka merupakan paku-paku kecil yang menyelamatkan seluruh manusia daripada ditimpa bala Allah Taala. Oleh yang demikian masyarakat kita kena menghargai usaha para pejuang Islam ini. Kalaulah tidak kerana mereka sudah lama ini manusia ini ditimpakan bala. Bila terbitnya, ya timbulnya tok guru tok guru ulama-ulama yang alim Maka itulah yang jadi penyelamat kaum yang kemudian ini. Allah tangguhkan, Allah tunda bab bala yang ataupun azab yang nak diturunkan. Itulah salah satu punca bila orang masih lagi menyayangi, sayang lagi alim ulama. Walaupun ada yang engkar juga tapi ada lagi golongan yang menyayangi alim ulama. Itulah menyelamatkan yang menyelamatkan mereka daripada azab seazab-azab yang pedih yang di, akan dihantar Allah Subhanahu Wataala. Selain penghargaan yang diberikan oleh rakyat, para pejuang Islam ini juga mesti terus bersemangat melakukan kerja-kerja mereka. Kerana apa? Alhamdulillah disebabkan akulah tertahannya bala Tuhan. Kerana usaha mereka, titik peluh mereka, air liur mereka, darah mereka dan pitih eh? Aku menyebabkan bala Allah Ta'ala tidak diturunkan Perbuatan amat ma'ruf Menyuruh melakukan kebaikan dan ahimungkar Mencegah melakukan kejahatan Terlalu mustahak wujud dalam masyarakat Islam Kerana para pejuang Islam adalah penyelamat dunia daripada ditimpa bala Walaupun orang ramai tidak berapa menghargai usaha kita sebagai tok lebay di kampung tetapi kita kena anggap bahawa diri kita penyelamat masyarakat seluruhnya. Ha, tu. Cari jalan. Walaupun dibenci, walaupun dihina oleh masyarakat. Tapi kita terus teruskan usaha sambung terus pejuang-juang Islam yang dahulu. Habis ayat 110 ya, yang menceritakan tetangguhnya bala ataupun azab dari Allah Ta'ala kerana diselamatkan dengan picu ataupun paku ataupun penyelamat kita Al-Quran al, al Mukarim. ha, ni. dan juga penjuang-penjuang Islam Allah tangguhkan tu di ayat 110 kita terus ada masa lagi insyaAllah kita terus ayat 111 ya, sudah nak habis ya. Lah. kita tengok rajim. وَإِنْ كُلَّمْ لَمَا يَلَيْوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ عَمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ Salakallahul Azim Dan sesungguhnya tiap-tiap seorang akan disempurnakan oleh Tuhanmu Balasan amal mereka Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya <tuh> Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya Tentang apa yang mereka kerjakan 111 ya. Ayat 111 Menceritakan Sesungguhnya tiap-tiap seorang akan disempurnakan oleh Tuhan ya. Balasan aman, Tiap-tiap kepada -tiap kita ni akan disempurnakan balasannya Daripada Allah Subhanahu SWT Yang amat mendalam pengetahuannya Tentang apa yang kita kerjakan. Akhirnya Tuhan berkata sama ada aku turunkan bala ataupun tidak. Jangan pula kamu fikir bahawa aku tidak akan turunkan bala kepada orang ini sampai kesudah. Wa inna kullan lamma la yuwaffiyan fiyannahum rabbuka a'malahum. Sesungguhnya Allah mesti menyempurnakan kepada mereka semua sekali balasan terhadap amalan mereka maksudnya Allah akan sempurnakan balasan sebenarnya dia tidak akan hilangkan macam itu fail tetap ada fail setiap insan setiap manusia ada fail dia sendiri yang disimpan oleh Allah Subhanahu dia tidak akan terdilit Allah Maha bijak sana Allah Maha agung sesungguhnya sumpah Allah kepada kamu wahai Muhammad dan kepada semua manusia bahawa segala kerja yang kamu lakukan di muka dunia ini sama ada baik ataupun jahat semuanya akan disempurnakan pada masa pada suatu masa kelak sama ada di dalam kubur ataupun di padang mahsyar. Allah, nanta. Ha, Ani. Dalilnya. Eh? apa saja yang kita buat Allah akan Allah akan uruskan satu persatu. Ya. Sama ada di dalam kubur ataupun di padang masyarakat. Apa yang kita kerjakan di muka dunia ini. Ya. <tuh> Apa yang kita kerjakan di muka dunia ini. <tuh> akan disoal esok di dalam kubur. Sekejap. <coughs> <coughs> Tengah kuliah kak Tengah kuliah Sesungguhnya sumpahku kepada kamu wahai Muhammad dan kepada semua manusia bahawa segala kerja yang kita lakukan di dalam dunia ini baik ataupun jahat semuanya akan disempurnakan pada suatu masa kelak masa yang di dalam kubur ataupun di padang masyarakat. Pandailah Allah membalasnya walaupun sebanyak mana sekalipun dosa yang kamu buat di muka dunia ya, di muka dunia ini yang masih belum Allah membalasnya ketika di dunia. Allah uruskan besok di akhirat, di kubur pun ada, di akhirat, di padang masyar pun ada. Allah tuan fail kita takkan hilang. Fail office boleh hilang, boleh bakar. Fail rasuah boleh bakar, boleh sorok, boleh buang macam-macam, boleh lupus. Tapi fail kita dengan Allah Ta'ala, Allah tunggu. Ya? Allah tunggu hebat. <tuh> Maknanya bagi orang yang berbuat kejahatan, kemaksiatan, pengkhianatan dan penghinayaan kepada orang sejak dari muda sampai tua. Allah tidak ditimpakan bala lagi ke atas mereka. Jangan berasa, jangan mereka berasa sedap hati dan fikir bahawa ini adalah tanda Tuhan sayang kepadanya. Tuhan kata, Sudah tentu di akhirat kelak pun begitulah juga keadaannya. Tuhan kata, Tidak, aku bersumpah di hadapan kamu bahawa aku akan menyempurnakan segala balasan terhadap amalan yang mereka lakukan di dunia. Di dalam ayat ini Tuhan menggunakan kalimah wa inna bagi orang yang belajar sastra Arab apabila Tuhan meletakkan dua tiga perkataan taukid di suatu tempat ia bertujuan untuk memberitahu hendak memberitahu kepada masyarakat bahawa benda yang Allah cakapkan ini adalah benda yang sungguh bukan main-main ha ni amaran sebenarnya ya Allah Taala bersumpah di hadapan kita Allah akan sempurnakan segala balasan terhadap amalan yang mereka lakukan di dunia. Jangan kata Allah sayang kita. Kita buat maksiat, kita relax, tak ada apa pun, tak ada kena apa pun, ya. Tunggu. Ya, tunggu dan lihat sama ada di dunia ataupun di akhirat. Lepas boleh lepas. Guna application untuk buat maksiat keluarga tak tahu, kerabat tak tahu, adik-beradik tak tahu. Semua. Tapi ingat Allah Maha mengetahui. Allah tahu. Ya, Allah tahu dari mana kamu dapat duit, ke mana kamu buat maksiat. Macam mana hidden, macam mana kamu boleh delete maksiat kamu. Kamu yang delete. Allah takkan delete maksiat macam mana hebat kamu. Ah, ha, ni kena renung ya, jangan inaya diri sendiri juga jangan menginaya orang lain walaupun tidak nampak tapi Allah Maha melihat Allah sedang mengintai kita kalau Allah mengintai tuan-tuan cuba renung bila Allah mengintai kita permainan kita perangai kita Allah mengintai bukan melihat Allah mengintai nampak ke tak nampak agaknya cuba buka minda kita bila Allah mengintai kita dengan rekod dengan dokumen dengan segala teknologi ya, teknologi manusia teknologi manusia datang daripada Allah juga itu portion kecil je kamera kecil touch screen semua kecil je Allah yang buat manusia macam mana pula teknologi dia kalau Allah mengintai Allah tuan-tuan kita kadang mengintai sama ada nampak ataupun tidak nampak atau tidak iaitu tu kita manusia yang mengintai tu pun takut nak bagi tahu orang tapi dia mengintai juga nampak tak semestinya nampak tapi Allah mengintai tuan-tuan Allahu akbar cuba renung cuba buka minda kita daripada kita tahu berfikir sampailah sampai lah ni sampai dah berumur macam ni sampai dah zaman covid zaman peringatan yang hebat ini kalau kita tak balik kepada Allah taala renung-renungkanlah yang akan Allah buka yang Allah akan selongkar besok yang dia telah bersumpah aku akan sempurnakannya renunglah ayat Allah Subhanahu taala serupa dalam bahasa Melayu jika perkataan-perkataan seperti tetap sesungguhnya dan demi Allah dihimpunkan, diletakkan setempat. Ia bertujuan hendak memberitahu para pendengar bahawa benda yang saya cakapkan ini bukannya benda main-main. Inilah tujuan kita belajar ilmu nahu, ma'ni, bayan dan balarah supaya mudah kita untuk memahami isi Al-Quran. Kerana Al-Quran ini tidak dapat kita serap sepenuhnya ke dalam jiwa tanpa kita mengetahui ilmu, ilmu alat yang digunakan tadi itu ha, pentingnya. Nahu, balaghah eh, dalam agama ini kena mengaji juga biar kita boleh kupas bila kita betul-betul memahami, meresapkan dalam diri kita apa dia Al-Quran. Selain Tuhan bersumpah bahawa dia akan membalas dengan balasan yang sempurna. Allah juga memberitahu bima innahu bima ya'maluna ya khabir. Sesungguhnya Allah sangat faham, sangat mengerti terhadap amalan-amalan yang manusia lakukan. Yang orang sekarang istilahkan sebagai pakar ataupun expert Tuhan berkata, Aku ini adalah pakar sama ada kamu buat perkara molek ataupun perkara hodoh, perkara kecil ataupun perkara besar, secara sulit ataupun terang, Aku maha mengerti dan maha pandai terhadap segala kerja yang kamu buat. Allah, bila aku faham kerja-kerja yang kamu buat maka tahulah aku bagaimana caranya untuk bertindak terhadap kamu nah, ini kena renung kita Allah maha mengetahui tuan-tuan larilah ke mana kita kita lepas di dunia lepas daripada SPRM lepas daripada mahkamah tinggi lepas daripada hukuman dunia tapi ingat Allah tunggu kita pasal apa? kita sendiri yang menginaya diri kita sendiri kita juga bila dah menginaya diri kita sendiri kita menginaya pula orang lain. Tu yang kita tak tahan besok nak menghadap Allah Taala hebatnya hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Habis dah ayat 111 mengingatkan kita apa yang kita buat semuanya akan direkod dan ditunggu Allah Subhanahu Wa Taala. Bab tu tuan-tuan jangan Janganlah kata ada masa lagi untuk bertawad. Jangan kita teruskan teruskan taubat kita baliklah kepada Allah Taala ingatlah peringatan-peringatan daripada Allah Taala terlalu dahsyat tuan-tuan tak boleh lari tak boleh ke mana kita inilah peluang yang kita ada Allah lanjutkan umur kita hari ini dah tujuh rejab tuan-tuan sekejap saja rejab bayangkan eh, bayangkan saya baca kitab tangguru ni pun dah, dah masuk ayat 112. Hari ni dah habis 111. Dah tinggal tipis dah. Dah nak habis dah. Ya. Semuanya satu. 100. Total ayat ni 100. 23. Lajunya masa tuan-tuan. Baca je. Ya. Kita saya baca je. Kita sama-sama baca. Isi masa penuh kita ni dengan Allah Ta'ala. Ya. Walaupun PKP, walaupun online. Tapi Isilah masa kita dengan Allah Ta'ala Maksudnya kita baca Peringatan-peringatan Allah Ta'ala ni Banyak sangat peringatan Ini baru surah Hud Belum lagi surah-surah lain Banyak Kena renung peringatan Allah Ta'ala Bimbang Takut kita terlagak ataupun kita Terbiar kita Sampai tak ada Tak ada panduan kita Sebenarnya ada panduan lagi Al-Quran masih lagi tak di-delete lagi Quran masih hidup lagi ni masih lagi tertulis lagi tafsirannya pengguru ni Abdul. orang dah tak ada dah pengguru dah tak ada dah tapi dia tinggalkan bayangkan pahalanya bau kita kita seorang baca bayangkan satu dunia baca pengguru kitab-kitab pengguru kita nak nak pahala macam tu tuan-tuan hanya -tuan. kita cari rebutlah peluang tamakkanlah tamakkanlah pahala tuan-tuan untuk kita simpan untuk kita bawa kepada hari akhirat esok. Jangan dibiarkan masa terus berlalu tanpa bekal sikit pun tanpa utilize kata Mak Om Putih. Cari jalan. Ya betul sakit covid dan macam-macam tapi penawar dia ada. Tindakan mesti ada. Penawar dah ada tindakan mesti ada. Nabi Ayub yang sakit teruk tu pun Allah bagi hujung dia. Tapi Nabi Ayub hebatnya pasal apa? Dia malu dengan Allah Ta'ala. Pasal apa? Bila dia tanya kan boleh berdoa terus terus sembuh dia. Allah bagilah lantik dia Nabi. Sepatutnya dia sembuh terus. Boleh doa sekali terus sembuh. Tapi Nabi Ayub kata apa? Kita dah lama sihat. Kita dah lama mewah. Kita dah lama penuh dengan nikmat Allah Ta'ala. Allah uji kita dengan sekarang ni. Maksudnya, kita terima jangan kita tak terima. Ya, kita usaha dulu. Jangan terus-terus nak minta sembuh, jangan terus-terus nak buat keputusan kita. Keputusan yang hebat Allah Taala saja. Kita berusaha. Tapi yang bimbangkan jangan kita sampai terikutkan syaitan. Syaitan takkan berhenti dengan kita. Yang syaitan akan cari jalan untuk lekakan kita. Bukan dengan siapa? syaitan akan lalaikan kita daripada Allah Subhanahu Wataala. Itu yang Nabi Ayub bimbangkan. Nabi Ayub bimbangkan kelalaian yang dicipta oleh syaitan dihiaskan ke setan kepada kita hingga kita lupa kepada Allah Taala. Walau Allah dah bagi macam-macam nikmat kepada kita, kita tak merasa apa sebenarnya nikmat Allah Taala. Tu yang kita bimbangkan. Cari dah jalan. Ni dah bulan rejab tuan-tuan doa biar kita panjang umur sampai ke bulan Syakban dan hujungnya bulan Ramadan. Biar kita dapat puasa penuh. Puasa penuh untuk bulan Ramadan. Ya, lepas tu terpulang kepada Allah Ta'ala. Ya, penuh puasa panjang umur kita dapat berpuasa sebulan. Doa biar panjang umur kita dapat berpuasa selama sebulan Ramadan. Kalau pendek umur kita, kita pula berpuasa selama-lamanya. Tak ada orang makan lagi dalam kubur, tak ada orang makan lagi dalam liang lahat. Mohon kepada Allah Taala supaya panjang umur kita berpuasa bulan Ramadan buat sepenuh-penuhnya. Latih diri kita pada bulan Rejab. Latih ibadah pada bulan Rejab, Syakban masuk Ramadan kita full swing. pukul habis bulan Ramadan ni untuk bawa bekalan yang paling hebat untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah takat tukut petang ni mudah-mudahan pengisian petang ni dapat kita bekal ataupun perisaikan diri untuk menghadapi bab dunia dan akhirat yang paling penting bab akhirat kita bekal sebanyak-banyak yang mungkin mana yang terbaik terus daripada Allah Ta'ala insyaAllah kalau ada peluang malam ni kita sambung ayat 112 insyaAllah mana yang terbaik daripada Allah Taala yang lemah daripada saya sendiri kita dengan surah al-fatihah <tuh> insyaallah sama-sama kita doa auzubillahi bismillahirrahmanirrahim Allahumma tawwir a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'marana wa si'ar zaqana wa ila al khairi qairibna wa anish sharri bina wa qiya wa fid din wa dunya wal akhirah ya allah panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami Dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan. Tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbila ilaih anta halaktani wa ala adhika wa adhika mastataktu. Ha'uzubika min syarri masunatu abulakan bini matika alaiya. Wa abu bizan bi faghfir li fa'inna uzunubayla anta. تغسلنا بزن والجبر وتسمنا الملك الدخل الذي لا يموت اسرف عنا البلاء والوباء انك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوغ الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يدور ما اسمي بسم الله الكافي <applause> بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يدور ما اسمي شعور في الأرض ولا في السماء والسميع والعليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا وجل تنارك وتقدست اسماؤك ولا اله غيرك اللهم انا اعوذ بك من شر كل جبار انين واعوذ بك من شر كل شيطان مارد ومن شر قضايا السوء ومن شر كل داب انت اخذ سياتي ان ربي على صراط مستقيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. Insya Allah terima kasih jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh